Kenyataan Muhyiddin, kenyataan Khairee tentang fitnah ke atas anak saya. Hari ini hanya anak kecil saya datang saja. Anak saya tidak datang kerana beliau tak mau diganggu. Beliau tidak mau diganggu. Saya amat kesal bahawa pemimpin UMNO sedia menggunakan taktik foto dan biadab terhadap anak saya dengan fitnah dan tumahan. Semua pun telah dinafikan oleh semua pihak, baik sekolah, baik jabatan pelajaran maupun wanita yang didakwa menjadi mangsa. Semua telah nafikan tapi masih dipermain-mainkan, ataupun mereka yang cuba membuat ejekan ini tidak meminta maaf. Saya tak mahu ulang apa Khairee Jamaluddin sebut. He is dirty minded. I can only say this about Khairee Jamaluddin. You are a dirty minded young man. Dia cakap dia hanya berjenaka saja. Mana seorang pemimpin boleh berjenaka macam ini? You are a dirty minded young man. And you will grow up to be a dirty woman. You heard that not? You heard that not? You are a dirty young man. Dirty minded young man. And you grow up to be a dirty woman. But it is not surprising because UMNO is full of dirty old men. MCA pun serupalah, tak banyak beza. Saya rujuk kepada satu kenyataan di UMNO Online. Ini UMNO Online, bukan blog-blog. Bro UMNO, ini UMNO Online di mana dia dakwa saya buat kenyataan berbeza-beza bahawa di Kuangming bertarikh 19 November 2011 saya buat kenyataan bahawa anak saya dipindahkan ke sekolah St. Xavier kerana bimbang terjebak dengan gejala dan sindiket dada di kalangan pelajar. Satu fitnah lagi. Saya tak pernah buat kenyataan bahawa di sekolah lamanya, sekolah ini ada banyak gejala dadah. Ini diulangi pada 20 hari bulan Oktober. Dan saya ada banyak lagi kenyataan yang diulangi sehingga hari kemarin pun ada. Kuangming telah keluarkan kenyataan bahawa mereka tidak pernah menyiarkan sebarang berita yang menyatakan kononnya saya ada cakap bahawa anak saya pindah daripada sekolah lamanya, sekolah Henji, kerana sekolah Henji ada masalah dadah. Kuangming telah nyatakan ini tidak berlaku. Sekarang UMNO Online yang buat fitnah. Apa cakap Timbalan Perdana Menteri? Ini adalah blok parti dia sendiri. Saya minta bahawa UMNO Online tarik balik dan minta maaf. Kalau tidak, tindakan akan diambil ke atas UMNO Online.
obsesi, ada obsesi dengan seks sampai boleh buat fitnah ke atas kanak-kanak, fitnah yang jahat kepada kanak-kanak. UMNO not only full of dirty old men but also full of dirty young men. Regretful. I say this again, kalau nak lawan, nak sumbangkan sama saya, lawan sama saya, tapi janganlah kenakan anak saya. You want to go for me, you want to overthrow me, you want to do anything to me, go ahead, but leave my children alone. We have never touched young children of Barisan Nasional. Leave my children alone. Especially when they have done nothing wrong. Yet you still lie against them. Mereka tak bersalah, tak buat apa-apa, tapi mesti mainkan fitnah ini. Dan sehingga sekarang, semua perempuan ini buat kenyataan terbuka. Tidak ada kenyataan sedemikian. UMNO online sendiri gunakan fitnah ini untuk kata bahawa memang ada sesuatu yang tidak kena ke atas tuduhan ke atas anak saya. Minta maaf. Saya minta UMNO, memimpin UMNO, minta maaf dan tarik balik. Kalau tidak, tindakan akan diambil terhadap UMNO online. Ini bukan blok-blok biasa. Ini adalah UMNO sendiri yang sekarang terlibat dalam permainan fitnah ke atas seorang kanak-kanak. Bawa umur lagi. Kanak-kanak bawa umur kerana beliau belum enam, anak saya belum enam, cukup 16 tahun. Ini tak ada standard. Lawan, lawan sama saya. Jangan jadi pengecut. Lawan atas anak-anak. Ketua Pemuda UMNO tak berani lawan. Hanya boleh lawan sama kanak-kanak. Dengan permainan yang amat kotor ni. That's why I say UMNO is now filled with not only dirty young men, but who will become dirty old men. Because there are a lot of dirty old men in UMNO. Okay?